Wajib kau bagi lelaki. Wajib kau bagi lelaki menutup muka. Jika mukanya sangat handsome seperti wanita tidak tidak. Seperti wanita tidak tergoda. Lagu mana tu? Sehingga ke wanita pun tergoda juga. Oh, lelaki pun kena tutup muka dia kalau terlalu comel juga. Ada riwayat kata lagu tu. Hok lelaki hok comel-comel kena tutup muka dia pakai pudah. Pakai pudah pula waktu bik mata sebutir saja, mata sebelah kiri. Berat pada retina lagi. Eh, kalau retina boleh buka dua butir, orang jatuh buka sebutir saja. Dalam kitab Fathul Mu'in kata, orang yang muka comel ni kena tutup juga muka dia. Eh, kerana ada orang lebih tergoda dengan lelaki berbanding dengan perempuan. Tetapi pendapat muktamad, lelaki comel tak payah tutup muka. Kerana apa beza lelaki perempuan comel kena tutup muka? Kerana kalau perempuan comel, orang buat kenak ke dia. Eh, orang igak dia, orang colik dia. Tetapi lelaki comel, orang nak igak dia, dia sepak pas ke Mekah kawan tu pergi. Eh, jadi lelaki ni ada kekuatan nak mempertahankan diri. Sebab itulah kalau muka dia comel pun, dia boleh lawan. Nah, lainlah kalau lelaki aw-aw tak selok kira tu dah. Memang paksa rela lah. Nah, tetapi tabiat lelaki sebenar, tabiat dia melawan. Manakala perempuan apabila comel, haram bagi dia tutup. Wajib kena tutup muka kerana bawa fitnah, kerana tabiat perempuan tidak melawan. Sekalipun dia tolak tapi seperti nak tarik, tolak seperti nak tarik. Ha, jadi masalah juga perempuan ni nah.